Kalau seorang itu tak pandai nak menguruskan perempuan, tidak biasa reti nak mengarah saja, reti nak jadi diktator dalam rumah. Dia tak tunai fardu ain tak cara. Dia tak wui ilmu agama kepada bini dia, dia tak cara. Dia tak wui begani kepada anak dia, tak cara berapa. Ya reti ayat lawan hamba berdosa. Tahu ya daripada awal apa ke. Dia sendiri semaya tak tahu berapa. Jaga hati isteri tak reti. Isteri stres ke, isteri tekan, walau tak cara, walau tak sahuh. Sore lagu tu tak tahu dengan mata hati ada perempuan, maka perempuan itu kita kena selami perasaan dia. Kadang-kadang perempuan ni jenis ego, jenis malu, jenis gapo. Dia bila-bila kata tak sih bareng nak marah tapi nak suruh orang pujuk, walau nak mucum padahal pujuk sikit, nak suruh kita pujuk ya, nak manja ya sebenarnya. Bukan kata ni kita aku bila nampak dia mengaju kau mau eh? Op, selalu tak reti perangan perempuan. Perempuan ni macam kucing kera. Suka dibelai, suka digapo. Kadang-kadang dia buat perangai semata-mata nak menarik perhatian kita. Mungkin kita kurang beri perhatian kepada dia, maka dia kita klik di rumah dia buat perangai. Supaya kita ambil cakno, tanya mengenai keadaan dia. Dia kurang gapo. Kasih saya, belaya. Nabi pandai jaga hati isteri. Kadang-kadang Nabi nak bangun tahajud minta izin dengan tok lak bini. Padahal tak wajib minta izin dengan isteri. Tetapi perangai Nabi.